Or ni kata kat saya, uh, ini open your PC, open your setting. He wants to see your setting. Oh, okay. Uh, this is my setting. Please have a look. So ibu tengok lah. Race yang saya pernah tengok, yang paling saya pernah tengok adalah masa saya lawan dengan this opponent dekat WCG 2009 di Chengdu, China. Saya lawan dengan player daripada belah-belah stunt stun di negara. Tak kenalah Kazakhstan ke Uzbekistan kan. For some reason, this player ni macam dia pandang rendah saya lah. Maybe sebab saya orang Malaysia kan. Dia tak tahu Malaysia ni padu ke tak padu kan. Tapi dia pandang rendah Malaysia. Lepas tu, dia kalah dengan saya. Saya tak ingat lah. Satu dua gol kot macam tu lah kan. Tapi dia punya lah Kalah dia punya lah marah tu masa last minute attack dia gagal untuk attack dia bangun daripada kerusi dia dia maki hamun dekat monitor PC tu oh, oh, oh. dalam bahasa dia tak pasti betul-betul marah kan sampai kerusi dia ni dah berterbangan lah kerusi yang duduk tu dah berterbangan tak tahu ke mana waktu dia macam oh. Macam tu lah, macam tu lah muka dia macam tu lah kan ha, Lepas tu saya of saya gentleman saya pergi kepada dia dan saya salam kan Salam, eh, okay, good game man, GG lah, kata, -kata GG kan ha, Lepas tu dia dia salam lah tapi salam dia macam tu lah kan ha, Macam tu kan Tapi tak habis kat situ guys Tak habis kat situ Lepas habis game tu, dia pergi make a report kepada referee Mengatakan saya letak settings yang tak betul Maksudnya adalah setting dalam game yang kita kena buat kan. Dia kata saya tak ikut setting regulation. Dia kata saya break the rules. Saya dituduh sebagai cheater so, it's a, yeah, it's a best compliment ever lah kan Bila orang kata you cheater kan So, saya kata macam No, that, that doesn't make sense Takkanlah saya nak cheat kan the, the truth is that referee tu memang kenal saya Dia tahu saya ni player yang memang follow rule dan sebagainya Memula tu, even referee kan tak ada Dia tak ada main cheat Tapi, dia paksa juga referee tu Untuk check PC saya Check PC dia Dia ada install tak program ni Dia ada tak ikut rules ni Betul, tak tipu So referee ni terpaksa lah melayan komplain uh, this player So dia pun bawa lah player ni pergi ke PC saya Referee ni kata kat saya uh, Hari ni open your PC, open your setting He wants to see your setting Oh okay uh, This is my setting, please have a look So dia pun tengok lah Tak ada apa <laughs> So macam okay, okay, yeah, good, okay, okay, good, okay, okay Hmm, dia terpaksa redor dengan kekalahan dia Semua so, player pun akan reach dia tak tak terhad pada nu ataupun pro lah kan semuanya kalau kat peringkat yang saya main tu, dulu tu kita ada rules rules dia adalah tak boleh menjerit ataupun bercakap masa dalam competition so macam kita main kan kita kalau kita skor gol tak boleh yes tak boleh dia benarkan Dia kena Dia akan kena mourning Dia kena memang Apa-apa jadi Memang kena senyap je The reason is because uh, Kita tak nak ganggu Orang-orang sebelah ni main Sebab zaman dahulu Memang macam tu lah Kita punya PC tu Sebelah-sebelah kan Masing-masing kan Dia tengah lawan dengan ni Dia tengah lawan dengan ni takkan Kalau kita bising kan Kita mengganggu Member sebelah ni kan So tak boleh bising lah So dia tak allow that to happen lah Macam saya personally Saya pun pernah kena kat kuning Sebab Uh, daripada referee sebab saya uh, saya saya celebrate gol saya yang memang patut celebrate lah sebab dia was the winning goal kan yeah, tapi kita celebrate so yeah oh sorry sorry kita janjol. eh sorry sorry kita kena kad kuning so, uh, I'm sorry but I have to give you kad kuning uh, but of course now this different sebab um, nowadays now this people have their own space kan so nak jerit-jerit lah nak nak celebrate celebrate lah uh, in terms of koyak tu, in terms of uh, race tu uh, Again, because of nowadays uh, Position semua orang berbeza sebagainya. I think diorang benarkan kot untuk 7 some emotions. Tapi saya still rasa I believe the they still have the rules di mana tak boleh insult your opponent, tak boleh apa buat opponent marah dan sebagainya lah kan. You kena ada some professionalism lah kat situ. Saya pernah tengok uh, player menangis. Um, tu ya, biasa lah bila kalah tu menangis lah kan. Uh, saya pun pernah menangis juga uh, masa saya kalah uh, di semi final dunia uh, 2005. Menangis sebab uh, is the end. Is over. Hmm, I mean whatever that I've done This is it Macam tu And kita menang tu sebab kita kena terima tak takdir hmm. <laughs> Kita kena terima takdir Tapi yang saya geram dengan 2005 tu Ialah Dia suruh main third and fourth placing terus lepas tu Sepatutnya main lah hari esok kan Saya dah Saya dah out dah Mental dah out Saya dah Dah tak peduli To me If I'm not goal If I don't get into the final Everything else doesn't matter kan Padahal sebenarnya nombor 3 tu is still Nombor 3 still better than nombor 4 kan and, Tapi itu kesilapan yang saya buat lah pada masa tu So sebab tu lepas tu uh, saya jadikan tu sebagai pengajaran di mana kalau ada orang-orang uh, yang saya coach ke ataupun uh, pilihan -pilihan yang saya tahu uh, dia kalah semifinal dia kena fight for third and for placing saya kata dia that this happened to me before sampai ke hari ni I still felt that I should have done better I don't want you to have that same feeling as me lah. So, fight for number 3 no matter what lah. Saya dengan bangganya bagi tahu anda, saya tak pernah baling controller. <laughs> Sebab controller tu mahal. <laughs> so, saya tak pernah pecah controller, tak pernah baling controller. Tapi um, kalau korang nak tahu yang paling teruk saya pernah buat, um, mungkin saya just pernah... Uh, tumbuk monitor tu pernah lah juga tapi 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 tumbuk monitor tak pernah pecah monitor eh uh, saya tumbuk macam tu tak macam kita tu eh? tapi bila dekat tu <laughs> <Ni> macam eh? <laughs> ada lah ada lah rasa sikit lah rasa dia kena rasa sikit lah kan uh, and then kalau, kalau sekarang ni kalau nak marah-marah dalam game Selalu ni saya just apa nama Apa kan kalau kursi kita pakai ni kan cushion kan Kita just kat situ lah, kat kerusi tu je lah paling, itu dah kira paling maksimum lah yang saya buat lah not lah professional katanya saya, dia very professional lah dia uh, tak ada risk lah yang paling saya pernah dapat, ya, masa kata tu lah, yang dituduh cheating lah nak bergaduh, nak bertumbuk tu jarang terjadilah benda ni grey area sebab tak ada peraturan kata tak boleh uh, time wasting dalam game kan and uh, game tu sendiri membenarkan time wasting for some weird reason kan Um, Cuma ni kalau saya punya zaman dahulu uh, Dia tak benarkan time wasting So tapi time wasting dia, dia ada kriteria dia So pertama is kalau Siapa-siapa pegang bola dalam kawasan dia, lebih daripada certain masa, is considered as time wasting kena main dalam kawasan opponent, so if you want to time wasting secara professional awak kena main dalam kawasan opponent, tak boleh main kat kawasan belah goal sendiri uh, so, selalunya kalau professional way is bawa bola ke pergi ke flag lah, flag opponent and main-main kat situ lah, uh, tu that's so called professional way lah uh, whether it's ethical or not, uh, memang tak etik lah kan, tapi you know what at the end of the day, it's about winning kan uh, so people do that lah uh, Cumanya, cumanya um, uh, kalau orang buat time wasting in this recent game macam XC25 sebenarnya kan, uh, tolong jangan marah. <laughs> Kenapa saya kata tolong jangan marah? Sebab unfortunately, unfortunately uh, game ni kan macam kita tahu memang banyak skrip dan sebagainya kan. So when kita lead kita memang nak pegang lead tu kita memang kena hargai goal tu sebut sebab skrip tu boleh tukar benda tu skrip mata je macam tu uh, so that's why dah minit ke 80 lebih macam tu you want to time wasting silakan tak ada masalah uh, cuma janganlah main time wasting yang pas sampai gegoripa lepas tu tanduk balik gegoripa tanduk balik gegoripa kan at least orang kata time wasting tu biarlah ada seni dia kan jangan nampak terlalu terlalu kemaruk sangat nak gol nak menang tu kan ha. saya Rini Ramli saya adalah bekas juara Asia dan nombor 4 dunia dan saya ada buat video series untuk korang semua yang belum pandai lagi main FC 25 jadi kalau korang tengah struggle dalam defense tak tahu macam mana nak tackle tak tahu macam mana nak intercept pass tak tahu macam mana nak set up team tak tahu kamera apa yang terbaik dan sebagainya semua tu ada dekat saya punya video series ni dan Alhamdulillah ramai dah juga yang dah improve gameplay diorang dah lebih daripada 600 orang dapat naik daripada DV division bawah masuk ke elite. Jadi kalau korang belum masuk lagi elite division, klik dekat link di bawah ni.